tuan dan puan. Assalamualaikum. Macam-macam cerita di Sabah. Sampai ada yang kata JRS akan tumbang lah, dah lama lah. Buat aku bingung. Jadi supaya aku hilang bingung, aku tanya ChatGPT, siapakah Ketua Menteri Sabah? GPT jawab, Ketua Menteri Sabah Gigi Nur. Masih lagi Gigi Nur yang JRS yang menang 29 kursi yang terbesar. Jadi kalau ada cerita-cerita yang bagi tahu ini tumbang apa, aku akan tanya lagi ChatGPT. ChatGPT boleh memberi kita latest information. Jadi supaya aku tidak bingung lagi. Sahlah Haji Nur jadi Ketua Menteri Sabah. Jadi minister, dia punya minister Housing Minister, Local Government Muhammad Arif, Agriculture Minister, Fishery, Food and Jemawi Jafar, Rural Development. Ini orang JRS, ada orang PH jadi minister. JRS Rubin Balang. Ini James Ratib, Education, Science and Technology Minister. Ini orang JRS. Jafri Arifin, orang BN. Atau orang BN juga. Tourist and Culture. Julita Munyungki, Women Health, JRS. Siapa lagi ni? Nizam Abu Bakar, Youth Development Sport Minister, JRS. Itulah yang minister yang penting kan. Campur-campur orang JRS ada, orang BN ada. Assistant Minister Ruslan Muharram, Assistant Minister to the Chief Minister Ito Galim, Assistant Minister of Agriculture and Fishery Tan Lifat, Assistant Minister of Finance Rudi Awah, Assistant Minister of Rural Development Fairuz Rindan, Assistant Minister of Youth Sports and Sports Harun Duabi, Assistant Minister of Science and Technology and Innovation. Apa lagi ada kacang?
ini lagi aku tanya why GRS is popular in Sabah. Kenapa GRS menang? Strong image, dia punya pandangan persepsi orang Sabah first, Borneoization. Ini penting Autonomy for Sabah ini macam dia punya manifesto orang ketengahkan untuk Autonomy for Sabah. Kedua, return of 40% federal revenue entitlement. Jadi mereka akan menuntut 40% hak Sabah. Oil and gas right for Sabah via Maju Jaya Plan and negotiation with Petronas. Jadi GRS akan berunding sama Petronas melalui Sabah Maju Jaya Plan. Pronunciation of civil service. Local based coalition, unlike Peninsula artists, lokal ya, tempatan local leaders, local decision policy tailored to Sabah unique needs, avoiding domination by Kuala Lumpur politics. Ini GRS ikut cita rasa orang Sabah. Kenapa Haji Nur disukai oleh orang Sabah? A calm, moderate leader yang nampak tenang orangnya, non-confrontational, macam tidak cool, non-confrontational, tidak macam suka bergaduh tidak ada. Focus on development investment, fokus dalam memajukan Sabah dan investment. Investment ini penting. Jadi mungkin Haji Jinor ni mementingkan menuntut hak Sabah supaya Sabah ada keuangan untuk investment. Able to unite former rivals, menyatukan musuh-musuh dia dulu dapat disatukan oleh Haji Jinor. Yang ke maintain good relation with federal government, yang menjalin hubungan baik dengan federal government. Smooth funding show development project, road and water supply and electricity upgrades, investment incentives. Ini juga yang menunjukkan parti-parti lain kelemahan. Kebanyakannya macam satu parti ini split and lost momentum.
UMNO, Sabah divided internally, PKR dan DAP lose rural influence. Banyak perpecahan yang lain tu. Gino fokus on water shortage, war roads, power outages, internal gap. Kebanyakan parti lain hilang kesatuan, berpecah, banyak berpecah-pecah. Itulah sebab JRS diundi oleh rakyat Sabah. Banyak di sini pasal apa parti-parti lain tu kurang disukai, bukan tidak disukai kurang. Kenapa JRS popular, banyak lagu baca pun banyak, tapi cukuplah sudah. Ini internet group yang support JRS yang menyokong JRS. Kedazan dusun Murut, interior Sabah, orang pendalaman 35% mereka menyokong JRS. Bajau, orang Bajau pun banyak suka JRS, 20-25%. Orang Cina, Musli, Sendakan, Tawau, Kota Kinabalu 10-15%. Orang Melayu, Brunei, Bajau, Muslim coastal countries kuat menyokong JRS. Itulah internet group yang menyokong JRS. Very strong, orang Pedasan very strong support. Orang Bajau very strong support. Orang Cina moderate. Orang Melayu strong support. Jadi itulah sajalah yang saya tahu kenapa JRS menang dalam pilihan raya. Jadi ada yang satu aku ikuti YouTuber dari Melaya, mereka kecewa. Mereka kata, kenapa orang Sabah menolak parti Melaya? Mereka tidak paham betul kenapa. Mereka heran. Mereka kata, kita dalam Malaysia, jadi kenapa parti Melaya ditolak? So, kita bersatu dalam Malaysia. Tapi mereka tidak tahu. Mereka tidak tahu apa yang terjadi di Sabah. Kesusahan di Sabah. Hak tidak dibagi, itu mereka tidak sebut. Mereka hanya pikir Sabah dan Sarawak dalam satu Malaysia. Mereka kata tidak sehat.
Sudah seperti Melaya ditolak, tidak nampak satu kebaikan. Tapi adakah mereka buat satu kebaikan? Tidak. Heran, mereka tidak paham, mereka tidak tahu hal ME 63. Sabah dan Sarawak menuntut hak tidak diberi 60 tahun, 50 tahun sudah. Itu mereka tidak tahu. YouTuber di Malaysia tidak tahu. Nah, itulah saja saya tidak kongsikan. Orang Melaya banyak yang tidak tahu. Sekian, terima kasih.